red and water. Oh, okay. Di temuka kedai tu? On the the road leading to the kedai. Kita bayar 40, dia orang marah. Dia orang bayar 20, ya. Oh, Datuk! Syaf! Datuk. Ya, yeah, fresh ni lah. Saya boleh juga. Kalau kena tu you are garrisoned or stationed, in other words, you are lost. Yeah, like.